Nah, ni pun satu penjagaan dah. Ya, pada kalimah solla dengan kalimah wasallam. Sama dah saya pesan. Bila kita berdoa, okey, di awalnya kita akan mula dengan bismillah, alhamdulillah kah? Penutup selawat kah? Tapi ingat jaga betul sebutan. Bila kita sebut wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ke wa sallim? Setengah orang tak putih orang ni. Suara bunyi yang tu lah. Baca wa sallam ke wa sallim? Kenapa aku? Contoh doa kan nak habis dah ni. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Selalu yang bunyi. Tak kuat apa? Apa? Takut salah. Wa sallam ke wa sallim? Makna tak berubah. Baca wa sallim ke wa sallam, makna tak berubah. Cuma hak tu hak manusia. Kalau abang ni wasallim. Buat apa? Wasallam. Apa wasallam? Sebab apa? Oh, amat kan malah. Sebab sebab di penutup doa. Oh, sebab apa baca dengan wasallam? Ingat, ingat khabar ni. Kaedah. Bila sebut dengan lapah solat, okey, maka di belakang mesti wasallam. Boleh? Kalau dengan lapah soli di belakang tu wasal lim. Lagi sekali, bila lapah solah di belakang tu dah belakang berwasalam. Mula bila lapah solah di belakang wasal lam. Kalau soli lemah mana. Ingat ada ah. Contoh Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ah, terasa sorang. Ah. Terasa sorang dak ingin lepas ni. Nah, mula-mula lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Kalau waktu wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Apa tu? Wikmah molek lah. Kegi lepas habis ni makan kepala kambing dia ingat.